Dua ahli perniagaan dan seorang pensyarah kanan, sebuah universiti tempatan menghadapi 20 tuduhan menggunakan dokumen palsu bagi memperolehi jumlah ringgit Malaysia 2.069 juta bayaran daripada Malaysian Technology Development Corporation MTDC. Kesalahan itu dilakukan 4 tahun lalu, kononnya sebagai penggunaan untuk dana bagi kajian mengurangkan sulfur dalam diesel. Kesemua tertuduh mengaku tidak bersalah pada pertuduhan yang dibacakan ke atas mereka dan mohon dibicarakan. Hakim Muhammad Halid Abdul Aziz menetapkan wang jaminan ringgit Malaysia RM50,000 bagi setiap tertuduh dan tarikh 21 Julai sebagai tarikh sebutan semula. Pendakwaan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM diwakili oleh Kimbalan Pendakwa Raya Abdul Ghaffar Abdul Latif, manakala tertuduh Farhan Chua diwakili oleh peguamnya Ilyas Majid & Co, manakala Abdul Aziz dan Samad diwakili oleh Ammar Hamid & Co.